Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa ta'mil khairan. Terima kasih pada majlis. Seterusnya ikhwah semua ikhwah ni ikhwah yang rahmati dan kasih setia sekali. Syukur kita kepada Allah SWT kerana pada malam kita dapat berjumpa. Jadi rasanya anda bersama kami dah sampai ke sini untuk program mabit dan juga kebahan ya. Dan juga bersyukur kerana dimudahkan urusan untuk sampai ya, pada masanya dan diberikan peluang ya, untuk berkongsi pada malam ini. Sebenarnya anda rasa dalam ini ramai yang hebat ya, Ustaz dan juga asatidzah, guru-guru, ikhwah senior serta anak-anak yang juga tidak kurang hebat ya. Dan tajuk yang akan diamanahkan ini adalah tajuk yang sebenarnya sangat perlu lah. Dan anak pun sekaligus menganggap dirinya sebagai satu ulang kaji dan juga pemantapan ya, pemantapan dan pengukuhan. Kerana ramai di antara kita dan anak sendirilah kita menganggap remeh atau juga menganggap mudah ya soal-soal yang namanya tazkiyatun nafs, tazkiyah an-nafs atau tazkiyatun nafs yang sebenarnya sangat penting bagi kehidupan seorang Muslim. Lebih-lebih lagi kita yang berjinak dalam kerja-kerja dakwah ini, lagi perlulah untuk kita sentiasa melakukan tazkiyatun nafs, iaitu kita panggil sebagai penyucian diri. Bahkan sebenarnya dalam Quran sendiri ya, dalam menyebutkan soal penyucian jiwa ya, sebenarnya kalau kita ni lebih kepada fokusnya dalam tazkiyatun nafs. Jenis-jenis jiwa ini termasuklah sebelum kita masuk ke dengan tazkiyatun nafs, kita bincang jiwa sikit kan. Jadi hal jiwa ni dalam Quran disebutkan ada dua lah ya. Satu, jiwa yang ke arah yang baik, iaitu jiwa yang suci, jiwa yang zaki, jiwa yang sofi ya, dia akan membawa orang tersebut ke dalam syurga. Sebaliknya jiwa yang kotor ya, waqad khaba man dassaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, untuk orang yang menyucikannya, dan rugilah ya orang yang mengotorinya. Jadi sebab itu jiwa yang kotor dia akan membawa mempunyainya ke neraka. Sebab itu kita lihat ya, Allah ada bersumpah ya dalam Quran ya, tentang jiwa. Allah bersumpah dengan jiwa ya, Allah bersumpah dengan jiwa, wa nafsin wa ma sawwaha, demi jiwa dan kesempurnaannya. Kalau kita lihat ya, banyak ayat Quran Allah mulakan surah-surah ni, terutama surah-surah juzuk 30, juzuk Amal, Allah mulakan surah tersebut dengan sumpah ya, mulakan dengan sumpah kan. Dan sumpah-sumpah yang Allah Ta'ala sebutkan ya, dalam beberapa surah itu menunjukkan tentang perkara yang selepas daripada sumpah itu yang dia punya konten utamanya. Tetapi tidaklah bermaksud Allah tu bersumpah dia hanya saja-saja dia, tetapi membawa maksud tentang pentingnya perkara yang Allah sumpahkan. Jadi bila Allah bersumpah dengan matahari, bersumpah dengan langit, bulan, bumi, wasyamsi wa duhaha, Allah sumpah dengan matahari, dengan waktu duha, semua itu membawa maksud-maksud yang menunjukkan perkara itu penting. Dan bila Allah bersumpah dengan jiwa, dengan nafs ya, nafs yang kita bincangkan ini nafs ya, bahasa Melayu disebut jiwa ya, bahasa Inggeris disebut soul ya. Jadi
Itu membayangkan tentang pentingnya jiwa yang bersih. Ya, dan Allah membenci jiwa yang kotor. Itu satu. Yang kedua, Allah juga menyebutkan dalam surah Nazi'at, tadi surah Syam ya. Wa nahan nafsa 'anil hawa. Wa nahan nafsa 'anil hawa. Allah suruh kita mengelakkan nafsu kita, nafs kita, jiwa kita daripada hawa. Ya, kerana nafsu ni kalau tidak dibersihkan, tidak disucikan, dia akan cenderung ke arah hawa. Ya, sebab itu kita nak berhadapan dengan nafs ni, dia lebih berat, lebih sukar, lebih susah berbanding kalau kita berhadapan dengan tentera yang zahir, tentera yang musuh-musuh. Jiwa ni lebih susah lagi untuk kita hadapi. Dan Allah juga sebut qad aflaha man tazakka. Sesungguhnya berjayalah, beruntunglah orang yang tazakka, yang menyucikan. Ini ayat-ayat yang saya sebutkan ini menunjukkan kepada kita betapa pentingnya jiwa kita ini bersih. Untuk menjadi bersih, dia perlu disucikan ya. Dan kita lihat juga selain daripada Allah sebut ya, beberapa ayat dalam Quran banyak beberapa banyak ayatnya. Ada 70 lebih ayat-ayat dalam Quran yang Allah sebut tentang nafs, sebut tentang jiwa, sebut tentang kebenciannya. Bahkan Rasul sendiri pun menyebutkan ya, tugas Rasul ya, tugas Rasul pun Allah sebutkan dalam Quran. Ada beberapa tempat ya, contohnya Allah kata dalam surah Al-Baqarah 151. Satu lagi surah Al-Imran ayat 1, tapi ada anak fokus ayat ini lah ya. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yaslu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah. Kami telah putuskan fiikum kepada kamu seorang rasul yaslu alaikum ayatina, dia membacakan ayat Quran, wa yuzakkikum. Yang mana Rasul itu mengajar untuk membersihkan nafs kamu, jiwa kamu. Kemudian Rasul itu juga mengajarkan kamu kitab dan hikmah. Jadi jiwa ni pula jiwa ni memang kalau kita tak bendung dia, tak kawal dia, tak didik dia, tak bersihkan dia, tak sucikan dia, dia akan berat ke arah keburukan ya. Jadi sebab itu Rasul ajar mengajar kepada kita supaya kita berlindung ya, berlindung daripada keburukan jiwa ataupun nafs. Ya, contohnya Rasulullah ajar kepada kita satu ayat atau satu bacaan, wa na'udzubillahi min syururi anfusina. Kita berlindung kepada Allah daripada syurur, kejahatan anfusina. Anfusina tu nafs lah, nafs ya. Nafsu satu, kalau anfusina itu maksudnya jamaklah ya, menjaga. Kita minta Allah Ta'ala lindungi diri kita daripada kejahatan nafs kita, nafsu kita. Begitu juga Nabi ajar kepada kita satu doa, Allahumma alhimni rusyda wa a'izni syarra nafsi. Ya Allah, berilah ilhamkan kepadaku rusyda, petunjuk, dan berilah perlindungan kepadaku daripada syarra nafsi, kejahatan nafs ya. Jadi ini pun di sebelum kita masuk ya, kita ini mukadimah. Mukadimah ni tak ada PowerPoint ya. Sebab semua tu butuh PowerPoint kan, kita tengok tajuk dulu. Jadi ini satu bukti bahawa jiwa ni perlu sentiasa disucikan. Kadang-kadang kita mengabaikan ya, tentang kejiwaan. Ramai orang yang ada masalah kejiwaan. Kalau ya baru ni kita dikenalkan dengan Malaysia Madani. Ya, Malaysia Madani. Maknanya Madani dia antara pengisian dia bukan sahaja dari segi keberdayaan, dari segi kemajuan negara, kemajuan material, ya, ilmu, tetapi juga kemajuan dari segi akhlak, kemajuan dari segi kerohanian, kemajuan dari segi didikan agama. Itu lengkaplah. Itu sebagaimana negara Madani ini ideal itu memang kita semua faham daripada negara Islam Madinah ya, ataupun kerajaan yang diasaskan oleh Nabi SAW di Madinah
Itu dia punya idea. Dan itu baru sempurna, ya. Itu baru sempurna negara madani ataupun Malaysia madani. Satu aspek yang penting yang tak boleh diabaikan, ditinggalkan ialah aspek kerohanian, aspek kejiwaan. Kerana kalau kemajuan yang tidak seimbang, ya, sebagaimana pendidikan, ya, falsafah pendidikan negara, ya, juga menekankan aspek keseimbangan, pembangunan modal insan yang seimbang. Selain daripada intelektual, ya, fizikal, satu lagi aspek ialah kerohanian. Jadi ini membayangkan kepada kita bahawa kerohanian ini ataupun kejiwaan ini sangat penting. Kerana kalau manusia tidak diisi kejiwaannya, maka dia akan kosong. Bila dia kosong, walaupun dia maju, negaranya kaya, ya, rakyatnya berpendapatan tinggi, berpendidikan tinggi, tetapi kalau jiwanya kosong, mereka akhirnya menyabit dalam lintas dengan mungkin melakukan jenayah, ya, mungkin mereka akan masalah rumah tangga, masalah keluarga, masalah sosial, atau sampai tahap membunuh diri dan sebagainya. Jadi itu mana-mana pembangunan ataupun ketambahan negara, mana-mana pun kalau tidak ada keseimbangan, yaitu kejiwaan, pengisian kejiwaan, kerohanian atau nafs ini, maka semua pembangunan tidak mau apa-apa nantilah. Jadi sebab itu Ibnu Jauzi, ya, Imam Ibnu Jauzi, dia kata melawan jiwa ni, melawan nafsu ni, nafsu lah, kalau dia sebut nafsu dia senang faham kan. Melawan nafsu ni, dia kata lebih berat, lebih susah, lebih sukar daripada melawan musuh. Ya, kita melawan musuh kita takut sebab musuh ni ada senjata, ya, ada kepakaran menembak, kepakaran menyerang dan sebagainya kan. Kita takut, tak mati je lah kan. Tapi kata Imam Ibnu Jauzi, sebenarnya berhadapan dengan nafsu ni lebih susah. Ya, kerana apa? Kata dia, kerana nafsu ni kita susah nak lawan kerana ianya adalah sesuatu yang kita sukai, sesuatu yang kita gemari, yang kita pun cenderung kepada nafsu. Macam mana kita nak ubah nafsu? Macam mana kita nak ada nafsu? Sebab nafsu ni pun kita suka, kan? Benda yang kita suka, macam mana kita lawan? Macam mana kita nak bersihkan, nak elakkan daripada terikut dengan nafsu? Tapi kalau musuh, memang kita tak suka musuh, memang kita benci musuh. Nampak musuh kita tembak ya, pukul lah, tangkap lah, itu lah senang. Tetapi nafsu susah. Kita nak nafsu, kita suka nafsu. Ya, jadi sebab itu untuk mendidik nafsu atau jiwa ni, ataupun kita kata kita nak ubah supaya nafsu ni cenderung kepada perkara yang baik dan meninggalkan yang buruk, dia perlukan kepada suatu perjuangan, ya, suatu mujahadah, ya, suatu mujahadah. Mujahadah ni maknanya kita kena berusaha dengan bersungguh-sungguh, bukan mudah, ya, keluarga. Jadi apa yang anak kongsi ini sebenarnya adalah perkongsian saja lah, bukan anaknya. Tapi anak yakin wah semua yang pandang ni lagi bagus daripada anak lagi hebat, ya, tapi anak hanya berkongsi lah, ya, berdasarkan anak punya pembacaan yang sedikit lah, ya, baru siap lagi lah, ya. Okey, seterusnya, okey, itu tadi ya mukadimah, ya. Kita baru bermasuk mana dia, ya. Okey, mukadimah ni baru mukadimah, kan itu mukadimah lain, ya. Jadi jiwa ni atau nafs ni, nampak tak? Bosok, bosok boleh ya? Nampak macam mana tu kata-kata ni, macam mana boleh baca? Kalau tak boleh nak pindah ke tepi. Boleh? Sebab anak tengah-tengah ni berada besar kan? Jiwa atau nafs ni adalah dikata salah satu komponen, komponen, ya. Kata Imam Al-Ghazali, komponen yang ada dalam diri manusia. Ada 4 komponen, ya. Kata Imam Al-Ghazali, yang pertama ialah qalbu, hati, roh, nafs, jiwa, al-aqlu, akal. Jadi 4 ni. Tapi hari ni kita tak bincang 4. Kita bincang 1 je. Kalau bincang 4 besok tak habis. Okey, keempat-empat elemen tersebut yang membina identiti kita. Itu kata Imam Ghazali lah. Jadi maknanya 4-4 ni perlu kita jaga, ya,
Tapi hari ini kita nak fokus nafs ni, jiwa ni ya, ataupun nafs ya. Dan betapa nafs ni sangat penting dalam hidup seorang manusia, seorang mukmin. Allah ulang kata nafs tu sebanyak 75 kali. 75 kali banyak. Kalau diulang-ulang banyak tu maksudnya sangat penting. Dan kita kena ambil peduli, ambil tahu dan ambil berat. Macam mana kita nak berhadapan dengan nafsu ni? Dengan nafsu, ya. Semua orang ada nafsu, jangan kata saya tak ada nafsu. Kita tengok kawan kita pakai motor baru, kita pun nak motor baru. Kita tengok kawan kita baju cantik, kita pun nak baju cantik. Nafsu, nafsu ya. Tengok kawan kita isteri dua, kita pun nak isteri dua. Itulah ya. Satu dah ada, ini bagian ada satu lah ya. Nak tambah apa lagi? Rumah ke, rumah ya. Tambah rumah ke, tambah harta ke, nak jalan-jalan, itu nafsu juga. Nafsu ni maksudnya ialah keinginan, kecenderungan ya. Dan Allah sebut contohnya dalam ada beberapa ayat yang ditafsirkan sebagai jiwa. Ini dalam surah Syams. Ada kalanya ditafsirkan sebagai roh ataupun nyawa. Ini surah Al-An'am dan juga surah Al-Kahfi. Anda tak baca ayatnya ya. Juga tentang diri seorang manusia ataupun individu. Ini terdapat dalam surah Al-Maidah. Tingkah laku ataupun sifat dharma manusia. Ini semua nafsu ya. Dan juga nafsu lah, surah Yusuf. Nanti kita baca surah Yusuf. Okey, kita masuk apa arti nafs? Ya, arti jiwa. Ya. Okey, nafs ni kalau dari segi sebab dalam nota Anadin dia mula dengan tazkiyah, okey ya. Jadi dia nafs tu kat belakang, okey ya. Jadi dia kata nafs ni adalah suatu jirim halus yang bergerak, memberi kekuatan kepada kehidupan dan perasaan, kehendak yang ada dalam diri manusia. Jadi benda tak nampak, jirim halus ni tak nampak, tapi dia ada. Dia ada dalam diri manusia lah, ya, dalam diri. Mungkin dalam hati kita ke, ya, perasaan kita ke, tapi dia adalah suatu keinginan, satu kehendak, ya. Dan dia akan mendorong ataupun memberikan kekuatan kepada seseorang untuk ke mana, sama ada nak berbuat baik ataupun berbuat jahat. Itu jiwa, ya. Jadi sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam soal jiwa nafs ni dalam surah Al-Baqarah ayat 235, wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharun. Allah tahu, ya, Allah tahu apa yang ada dalam dirimu, dalam jiwamu, dalam hatimu, dalam perasaanmu, dalam pemikiran kita. Allah tahu. Dan berhati-hatilah, berjaga-jagalah, fahdharun. Di sini terjemahkan takutlah kepadanya, ya. Fahdharun, kita kena berjaga-jaga dengan kehendak batin kita ni, nafs kita ni. Tetapi Allah tahu. Jadi Allah tahu ni maksudnya Allah lah yang boleh tolong kita untuk menjaga hati kita, jiwa kita. Kita perlukan pertolongan Allah. Kita perlukan taufik daripada Allah untuk membendung nafsu kita kalau yang mengajak ke arah keburukan, dan nafsu kita tu kita mohon pada Allah untuk bawa nafsu kita ni ke arah kebaikan. Jadi sebenarnya apa yang kita nak kaitkan dengan nafsu kita, kita kaitkan dengan Allah. Dia sahaja yang boleh bantu kita untuk memastikan nafsu kita ni dapat dikawal, ya. Nafsu kita ni akan memilih yang baik. Jadi sebab itu nafsu ni disebut sebagai suatu bentuk nafsu ni lah yang mencetuskan nilai-nilai kekuatan pada diri seorang manusia bagi mencapai kemahuannya. Dia mana daripada dalam, ya, dia yang menghasilkan perbuatan kita, dia menghasilkan percakapan kita.
percakapan dan perbuatan kita adalah terjemahan kepada apa yang ada dalam nafsu kita. Apa yang terhambur daripada mulut, suara tinggi ke, suara lembut ke, suara yang menyenangkan ke, suara yang menyakitkan ke, dia adalah hasil ataupun terjemahan, ataupun dikata sini ialah suatu bentuk ukiran, suatu bentuk jelmaan apa yang ada di dalam. Tak payah kita tunjukkan, tapi melalui percakapan pun orang dah tahu kita punya masalah jiwa kita ni apa. Kalau ketawa berdahak-dahak, ataupun suara yang tinggi terkeng orang, kita tahu dah dia dalam keadaan apa. Kalau dia cakap lemah lembut, kita pun tahu dia dalam keadaan apa. Tak payah kita beritahu, saya tengah marah ni, saya tengah marah ni. Tak payah cakap, orang tahu suara tinggi itu maknanya marah tu. Saya tak marah ni, tak payah cakap. Melalui lisan kita pun dah tahu. Begitu juga dengan perbuatan kita. Kita ni kalau menghormati orang lain, memuliakan orang lain, tunjuk ke sini je, tunjuk pun elok je, lemah lembut, kan? Bila berjalan, bila menolong orang, mudah nak bantu orang, itu adalah gambaran kepada apa yang dalam hati. Kalau kita tak suka orang, kita benci pada seseorang, kita pun tak payah tunjukkan. Perbuatan kita tu sudah menggambarkan. Tarik ke masam dia, pandang-pandang dia ke, nyampah dengan dia ke, itu sudah gambaran kepada sifat dalaman jiwa kita tu. Sebab itu pentingnya kita sentiasa menjaga jiwa, bersihkan jiwa, melalui zikir, melalui solat, melalui puasa, melalui sedekah. Itu nanti kita akan bincang, sebab konten yang kita pada malam ni, anda nak terangkan tentang apa maksud jiwa, jenis-jenis jiwa, dan bagaimana kita nak merawat jiwa. Dia ada banyak ni, sempat kan? Saya baru tak boleh ke? Sekejap je lah, ada cerita ni ni kalau mungkin kerepuan ni ada yang lebih bagus daripada Nana, patutnya duduk sini lah, Nana duduk situ sebenarnya, tapi dah Nana dimanakan macam ni, jadi jiwa ni ada 3 lah. Ada yang kata 7, ada yang kata 4, tapi kita fokus 3 lah. Tapi yang tinggi-tinggi lah, ada yang martabat radhiyallahu kamilah lah, tinggi sana. Kita 3 je cukup yang asas untuk kita mengenal. Yang pertama adalah nafs ammarah bisu, iaitu satu dipanggil satu jiwa yang menyuruh kita untuk berbuat yang buruk lah, ataupun satu kecenderungan fizikal, ataupun juga percakapan yang penuh dengan kejahatan, kehinaan, ataupun dia lebih berminat kepada keseronokan materialistik, ataupun keberdaan, jadi inilah dipanggil sebagai perbuatan-perbuatan atau sifat-sifat yang buruk dan hina. Itu amarah bisu. Amarah itu maksudnya menyuruh, su itu buruk. Inilah nafs yang paling buruk lah, paling tak bagus. Jadi kalau kita ada ciri-ciri, nanti akan bahas lebih ke bawah. Yang kedua adalah nafsul lawamah. Dikata sini sebagai nafsu menyesali diri. Nafsu menyesali diri ini adalah nafsu yang kedua, yang mana dia duduk tengah antara amarah bisu dan juga yang pertama yang tertinggi itu nafsu mutmainnah. Yang tiga nafsu mutmainnah ini adalah suatu sifat jiwa yang dia dapat ketenangan. Dia senang nak berbuat baik, senang nak cakap yang baik, senang nak tolong orang, senang nak senyum dengan orang. Jadi ini jiwa yang mutmainnah. Dia bahkan dia tak suka melakukan perkara-perkara yang haram, yang buang masa, yang mengatur orang, apatah lagi akhlak-akhlak yang keji, apatah lagi perbuatan-perbuatan jenayah, perbuatan-perbuatan yang dosa besar. Orang yang nafsul mutmainnah dia sama sekali dia tak buat, dia elakkan. Jadi kita kalau seboleh-bolehnya kita mesti sampai ke tahap nafsul mutmainnah. Tapi kalau berada di tengah-tengah itu, kita boleh upkan diri kita, naikkan diri kita sampai ke tahap nafsul mutmainnah.
Baik, kita bermula daripada yang pertama lah. Nafsu apa tu? Nafsul ammarah bisu. Tidak ya? Kat mana ni ada ni? Ada ni dalam benda baca tadi ya. Okey. Nafsu ammarah bisu. Dalam notaan ini sikit je, tapi yang kat sini banyak ya. Yang ni ada tak berapa sangatlah. Dalam ni disebutkan tentang orang yang memiliki nafsu ammarah ya. Nafsu ammarah ni adalah orang manusia yang dikata sebagai bertopengkan syaitan. Dia bertopengkan syaitan. Dia manusia tapi sebenarnya dia bertopengkan syaitan. Kerana dia sentiasa cenderung kepada kejahatan. Dia suka kepada kecurangan dan kehinaan dan juga perkara-perkara yang ditegak oleh Allah. Jadi orang yang memiliki nafsu ammarah ni, dia kalau buat benda haram, buat perkara-perkara yang tak baik, dia bahagia, dia senyum, dia puas, dia seronok. Itu tanda dari segi psikologi ni. Tapi kalau orang yang sebaliknya, dia memang rasa tak tenang, tak bahagia, tak seronok, tak boleh tidur, itu sebaliknya. Tapi kalau dia rasa seronok, rasa tenang, itulah maknanya nafsunya, nafsu ammarah bisu, yang menyuruh kepada keburukan dan kejahatan. Yang kedua ialah dari aspek fizikal dia. Aspek fizikalnya dia akan mempamerkan akhlak-akhlak yang buruk, akhlak-akhlak yang keji, sifat-sifat yang keji, sifat-sifat yang buruk. Pergi kerja datang lambat, contohnya lah ya, kerja tak siap, ngata orang, ya, apa ya? Belum cerita tinggal sembahyang, mencuri, menipu, ya, dan berbagai-bagai lagi lah. Ya, boros, dengki, sakit hati dengan orang, benci orang lain, suka ngata orang, suka memperleceh, merendahkan orang lain, bersifat takabur. Ini kita akan masukkan kepada bab penyakit hati. Nanti kita akan cuba masuk ya, apakah perkara-perkara yang perlu kita rawat ya. Jadi itu kita panggil sebagai nafs ammarah bisu. Sebenarnya ada dalilnya ya, iaitu surah Yusuf ayat 53. Semuanya tiga-tiga nafs ni disebut dalam Quran ya. Wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Ini ialah kisah Nabi Yusuf ya, kisah Nabi Yusuf ketika beliau diuji dengan wanita ya. Dia hampir-hampirlah buat, dia tak buat. Nabi Yusuf tak buat. Nabi Yusuf seorang Rasul ya. Dan dia pun tak buat, dia pun ngaku. Allah pun sebut dalam Quran ni illa ma rahimah rabbi, dia tak jadi buat benda haram itu kerana dia dirahmati oleh Tuhanku. Allah jaga Nabi Yusuf. Itu dari orang yang mutmainnah. Orang yang mutmainnah ni, dia akan sampai tahap seperti mana yang Nabi SAW sebut. Kalau kita baca hadis 40 kan, hadis 40 nombor 36, 36 36. Apa ya, lupa ke depan. Apa ingat? Pada depan aja. Allah akan perangi manusia yang memerangi wali Allah. Itulah ya. Jadi yang dikatakan wali Allah ni, ya, wali Allah ni ialah dia melakukan perkara yang fardu, kemudian dia tambahkan amalan yang sunat, ada surah ya. Kemudian Allah bagi tahu 4 jenis. Dia ada matanya digunakan untuk seperti yang Allah kehendaki. Dia ada tangannya digunakan seperti yang Allah kehendaki. Dia ada kakinya digunakan seperti yang Allah kehendaki. Dia ada telinganya digunakan seperti yang Allah kehendaki. Maksudnya Allah merahmati orang yang mendekatkan diri kepada Allah. Seperti mana sifat wali ini, orang ini dijaga, dirahmati, dipelihara oleh Allah daripada melakukan perkara-perkara yang haram. Kita kalau dapat sampai tahap itu, alhamdulillah. Tapi kalau kita melakukan dosa
Ya, yang kena amarah bisu ini dengan senang, dengan mudah, tanpa rasa berat, tanpa rasa menyesal, tanpa rasa bersalah, maka itulah dia amarah bisu. Maknanya jiwa kita berada di sini. Ya. Tapi kalau kita sampai ke tahap yang seterusnya, ya, yaitu Allah dengan rahmatnya, ya, dengan rahmatnya maka kita dapat elakkan diri kita daripada melakukan kejahatan. Inilah yang mana Allah bagi tahu, walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinnallaha yuzakki man yasha. Dan sekiranya jika tiada sifat fadlullah, kemurahan Allah dan kasih sayangnya terhadap kamu buat selama-lamanya, tidak akan ada seorang pun antara kamu yang bersih suci jiwanya, tetapi Allah yang menyucikan jiwa. Maknanya Allah yang jaga itu, Allah yang pelihara itu. Ya, jadi ikhwah semua, kalau kita beristiqamah terus bersama dengan program-program tarbawi seperti ini, ya, bermampir ke qiyam ke, ya, kita baca Quran, nasurat atau usrah ke halaqah dan sebagainya, insya-Allah itu ada satu usaha kita untuk kita dapatkan fadlullah wa rahmatuhu. Allah jaga kita. Ya. Itu dia yang pertama. Tapi sebenarnya, ya, dia nafsu amarah bisu ni adalah pertama dia dipengaruhi oleh syahwat kita, ya, ataupun kehendak kebebasan kita. Manusia ni kan zuina linnas hubbush syahwat. Manusia ni Allah hiasi setiap orang dengan hubbu syahwat, suka kepada syahwat. Syahwat itu bukan syahwat itu sajalah yang so paham. Syahwat ni maksudnya keinginan nak rehat, nak tidur, nak ketawa, nak bersuria, itu syahwat tu. Ya, nak makan banyak, nak tengok TV, ya, nak handphone mahal, nak bagi-bagi lagi tengok TV, wayang, itu semua syahwat dia, ya. Jadi manusia ni masuk ke benda tu. Inilah yang banyak merosakkan manusia kalau kita tak kawal. Dan begitu juga kehendak kebenaran. Kehendak kebenaran ini bukan maksudnya rumah kereta itu sahaja, ya, tetapi lebih kepada kehidupan duniawi ni lah, ya. Nak pangkat, nak kaya, ya, dan bagi-bagi lagi, itu kehendak. Itu pun dorongan-dorongan yang boleh membawa kepada amarah bisu. Tetapi yang paling kuat sekali mempengaruhi untuk kita melakukan kejahatan, tak lain tak bukan adalah yang merah tu, syaitan. Ya, syaitan. Inna syaitan lakum adu. Syaitan tu musuh. Dia akan bergandingan, dia akan cari dalam diri manusia. Dia masuk dalam badan kita dan dia cari mana part-part, ya, dalam badan kita, anggota kita ni yang dia boleh kuasai, yang dia boleh kontrol. Tak lain tak bukan adalah jiwa kita lah, hati kita. Tak lain, ya. Jadi kita kena pastikan hati kita ni bersih, kita sucikan, baru syaitan tidak ada ruang, ya, tidak ada kekuatan untuk mempengaruhi, menguasai nafs kita, jiwa kita. Jadi begitulah, ya, ikhwan sekalian. Kita masuk kepada nafsul lawwamah. Nafsul lawwamah, nafsu yang kedua atau kita panggil nafsu pertengahan, ya. Jadi nafsul lawwamah ni dia adalah dipanggil sini nafsu yang menyesal. Ya, kenapa dinamakan nafsu yang menyesal? Dia nafsu ni adalah jadi dua, ya. Maksudnya bila nafsu lawwamah ni boleh disinonimkan dengan nafsu syahwat. Seperti ayat yang kita baca tadi lah, zuyyina linnas hubbush syahwat, ya. Manusia tu dihiasi dengan syahwat, cintakan syahwat terhadap apa? Hubbush syahwat. Ayat tak bila itu. Minan nisa, perempuan, wal banin, anak-anak, lagi wal qanatir, harta kekayaan, harta qanatir dan qanatir wal, lagi siapa sambungannya? Minan nasa syahwat nas minan nisa. Apa lagi namanya? Wal muqantara, ya, emas dan perak.
Lain adalah kuda, binatang ternakan, kebun-kebun. Itu semua adalah material, adalah kesenangan duniawi dan manusia suka benda ni. Ya. Jadi kalau nafsu lawamah ni dia nafsu yang dia nak jujur ya. Bila dia melakukan sesuatu yang lawa, yang sia-sia, dia rasa menyesal dan dia ingin kembali semula melakukan kebaikan. Tetapi oleh kerana pengaruh syahwat itu kuat, walaupun dia rasa menyesal, walaupun dia rasa bersalah dengan perbuatan dia itu, ya dia lawa kan, tapi dia balik semula. Dia patah balik semula. Dia bertaubat, tak buat, lepas tu buat balik. Itu yang dipanggil nafsu lawamah. Tapi kalau nafsu amarah tadi dia masih 100% melakukan kejahatan, tapi nafsu lawamah dia di tengah-tengah. Ada kalanya dia berbuat baik, ada kalanya dia berbuat tak baik, dia menyesal tapi buat baik kejap, lepas tu dia patah balik. Itu ya, maknanya dia belum ada kekuatan lah. Dia sentiasa berubah-ubah. Ya. Kadang-kadang dia ingat Allah, kadang-kadang dia lupa, kadang-kadang dia taat, kadang-kadang dia tak taat, kadang-kadang dia buat baik, kadang-kadang dia tak buat baik. Kadang-kadang dia datang usrah, kadang-kadang dia malas datang usrah. Contohnya gitu lah ya. Jadi dia tak begitu kuat. Sebab itu kita kata kadang-kadang orang yang baru-baru ni macam itulah. Dia meliau sikit. Orang kata ya, liau sikit. Di kepala dia je. Ya, tapi kalau kita sudah jadi orang lama dalam dakwah ni, kita akan ada semangat ketaatan atau walaupun kita susah, walaupun kita sibuk, walaupun kita penat, walaupun kita macam-macam alasan, tapi semua alasan itu kita tolak tepi demi ketaatan. Inilah sikap yang ditunjukkan oleh para sahabat. Ya, walaupun mereka pernah terlibat dalam peperangan Khandaq, tetapi bila Rasulullah kata kita kena pergi serang satu kuat Kuat Hawazin ke mana ya? Apa nama perang tu? Perang selepas perang Khandaq. Mereka walaupun rambutnya masih lagi dengan debu-debu, baju pun tak tekak, ya, bersumpah mandi, masih penat, tapi kerana ketaatan mereka pergi. Ya, jadi inilah antara tanda-tanda ya orang yang memiliki sifat al-mutmainnah. Kita tak sampai lagi tapi dah cerita ya. Jadi orang yang nafsu lawamah ni, dia kadang-kadang dia cenderung kepada kejahatan. Ya, kadang-kadang nak tengok sini, kadang-kadang tak tengok. Jadi takkan tengok sini sana, tengok kanan je lah ya. Sebab poin ini dia kadang-kadang sama dengan anda yang ada anaknya Mokhtar. Okay, kadang-kadang dia cenderung kepada melakukan kejahatan seperti berzina, kita berat-berat ni, berbohong, contoh lain, menipu, berhasad dengki, membenci, dan berbagai lagi lah, ya, perkara-perkara yang dilarang yang boleh menghancurkan manusia, dan sampai tahap boleh seperti yang Allah sebut, ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka boleh sampai ke tahap macam haiwan, bahkan lebih rendah lagi, tetapi akhirnya mereka dia kembali semula. Ini yang dipanggil fi qulubihim maradun. Dalam hati mereka ni ada marad, ada penyakit. Ya. Jadi ini yang perlu kita rawat, utamanya golongan yang memiliki nafsul lawamah. Golongan ini perlu diselamatkan. Kalau amarah bisu ini berat sikit, dia lama sikit nak rawat, tapi kalau lawamah ni boleh. Sebab dia kadang-kadang dia baik, kadang-kadang dia buat tak baik. Dia bersentiasa berubah-ubah. Tapi dia tak yang baik. Tapi kalau dia tak ada kekuatan, akhirnya dia melakukan perkara yang tak baik. Kita kalau boleh nak jadi mutmainnah, sentiasa konsisten, istiqamah dalam melakukan perkara ketaatan. Ya, jadi puncanya nafsul lawamah ini terada fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun. Di qulubihim, di dalam hati mereka itu ada maradun, penyakit. Sebab itu kita nak bincang malam ni tazkiyatun nafs. Maksudnya penyucian hati, penyucian jiwa, iaitu adanya penyakit di dalam hati. Ya. Okey. Seterusnya kita pergi yang ketiga ya. Nafsul punya ada di sini ya. Surah Al-Qiyamah ayat nombor 2 berkaitan tentang nafsul lawamah ni. Allah sebut ya, wala uqsimu bin nafsil lawamah. Aku bersumpah dengan jiwa lawamah, jiwa yang menyesali. Ya. Dia macam orang yang sebut sila ya. Sebut orang yang macam nak dua
Untuk okey. Sini. Jiwa lawamah ini dia seperti orang yang ada ketagihan. Ketagihan sesuatu yang buruk dan mudaratkan. Dalam ya. Seperti ketagih rokok, ketagih dadah. Dia tak berhenti rokok, dia tahu rokok itu bahaya. Boleh memudaratkan, boleh mentekan sakit. Tapi rokok minum juga. Ya, arak pun tetap minum juga. Dadah pun cari juga. Ya, sebab dia dah ketagihan. Ini yang ibarat kepada orang yang nafsul lawwamah. Ya, jadi dia cuba nak berubah, ya, tapi kadang-kadang disebabkan dia tak kuat lagi, ya, dia tak mampu dah istiqamah. Yang ini yang paling utama untuk dirawat golongan ini, ya. Ini panjanglah kita pergi pada nafsul mutmainnah, sebab yang poinnya seterusnya lagi penting dan lebih panjang lagi lah, ya. Nafsul mutmainnah, ya, nafsul mutmainnah ni ialah nafsu yang tenang, ya, nafsu yang tenang. Ini merupakan nafs jiwa yang dimiliki oleh para anbiya, ya, dan juga para aulia, ya, orang-orang soleh, orang-orang yang muqarrabin, ulama shodiqin, siddiqin, ya, syuhada. Ini semua orang-orang yang memiliki jiwa yang tenang, jiwa yang damai. Inilah jiwa yang paling mulia, kerana pemilik jiwa ini, dia punya hati, ya, ataupun dalamannya jiwa ini itu disinari dengan cahaya, sehingga dengan cahaya itu dapat mengikis, ya, sifat-sifat buruk, sifat-sifat benci. Kalau dulu dia seorang yang bakhil, kedekut, dia sekarang dia dapat kikis, dia jadi seorang yang pemurah. Daripada seorang yang memikirkan duniawi, sekarang ini dia lebih utamakan ukhrawi, hal-hal yang membawa kepada kebahagiaan di akhirat. Dunia ini tinggal semuanya. Padahal dia tak pandang. Tapi bagi orang yang amarah bisu atau berlawamah ni, dunia lah yang dia kejar. Dia cari dunia. Malam ni surah, ya, minta maaf lah, saya sibuk. Saya ada bisnes malam ni, ada mesyuarat, ada produk nak jual ni, tinggalkan surah. Malam ni ada apa? Ambil ke adibah ke nantilah kali-kali. Maksudnya kenapa kita utamakan dunia? InsyaAllah ikhwan sekalian, kita kalau utamakan hal-hal akhirat, hal-hal agama Allah ni, Allah bagi rezeki. Allah bagi rezeki, InsyaAllah. Jangan berkira lah, jangan terlalu cintakan dunia lah, ya. Itulah dia sifat al-mutmainnah sebagaimana yang Allah sebut ni, ya, dalam surah Al-Fajr ni ayat 27 dan 28. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai jiwa yang nafsu yang mutmainnah. Mutmainnah maksudnya jiwa yang tenang, ya, jiwa yang tenang. Dia tenang ni maksudnya golongan yang cintakan kebaikan, sukakan kebaikan, sukakan melakukan kebaikan, suka usrah, suka berdakwah, suka menderma, suka tolong orang. Dia tak suka benda-benda yang keluarkan. Suka ngatur orang, kita suka. Suka buang masa melepak-lepak, tak suka. Semua orang suka berjajan, berbual kat kedai makan sampai malam. Hanya minum satu cawan je kat kedai. Topik kedai pun berapa ni tidur orang tak balik. Cuma order satu cawan teh je. Kalau ada makan nasi goreng ke mi goreng ke boleh juga kan. Dia cuma order satu cawan teh je. Tapi dia punya sembang ni boleh kerja. Kita buang masa, ya. Jadi ini bukan tabiat atau sifat orang yang jiwanya mutmainnah. Menurut Imam Ibnu Qayyim dalam kitabnya Ighathatul Lahfan, dia kata apabila jiwa merasa tenteram kepada Allah, tengok ya, apabila dia rasa tenteram dengan Allah, kita kan disuruh ingat Allah, dekat dengan Allah, utamakan Allah, cinta pada Allah kan. Apa yang kita dapat? Kita rasa tenang.
Ya, bila kita dekat, bila kita ibadat, bila kita baca buku, bila kita buat kerja-kerja agama, kerja Islam, kerja dakwah ni, kita dapat rasa ketenangan. Kita ingat Allah, kita tenang, kita bertaubat dengannya, kita suka bertaubat, kita seronok bertaubat. Kalau kita tak bertaubat, rasa bersalah, rasa banyak dosa kita. Kita rindu untuk bertemu dengan Allah. Kita menghiburkan diri dengan mendekatkan diri, dengan berzikir, dengan baca Quran, dengan berwirid, dengan berqiyamul lail, ya, dengan membaca ma'surah. Itu cara kita menghiburkan diri, ya. Maka dia kata inilah jiwa yang dalam keadaan mutmainnah, kata Imam Ibnu Qayyim, ya. Jadi orang yang sampai tahap ni, antara sifat-sifatnya dia seorang yang sabar. Dia orang tak boleh sabar. Dia kata sabar ada hadnya. Oh, sabar pun ada had. Sabar tak ada had. Sabar. Tak boleh, sabar ada had. Terlampau dah dia. Mana boleh sabar. Sabar ada had. Sabar tak ada had, ya. Sorry. Bersyukur. Dapat nikmat, bersyukur. Syukur ni jadi 3, ya. Syukur dalam hati, syukur secara lisan, syukur secara amalan anggota. Syukur dalam hati cukuplah. Kita kata nikmat yang aku dapat ni adalah kurniaan Allah. Cukup itu saja dalam hati kita, dekat situ. Ya. Dan bila hati kita berkata, dalam hadisnya disebutkan maknanya ginilah. Bila hati kita berkata nikmat itu datang daripada Allah, sebelum hatinya berkata demikian, Allah dah tahu, kan? Allah akan tuliskan, maksudnya Allah akan berikan dia ganjaran, dan Allah akan berikan lagi nikmat yang lain, nikmat yang baru, ataupun nikmat yang seterusnya Allah akan beri. Bila kita tahu nikmat itu datang daripada Allah. Tapi kalau kita kata bila kita berjaya, bila kita pandai, itu adalah hasil daripada kehebatan kita, kepandaian kita, usaha kita semata-mata. Itulah kami kita menafikan Allah. Ya, tengah orang tu dia bisnes dia maju, syarikat kosong, ini kerana kepandaian saya. Wah, dia dah macam Namrud tadi, macam Qarun tadi. Qarun ni ketika ditanya oleh Nabi Musa AS supaya ditanya oleh kaum dia, macam mana kau boleh kaya sehingga harta kau bertimbun-timbun, ya? Dia kata kerana kebijaksanaan aku. Oh, ya. Jadi kita jaga pastilah. Itu kalau orang yang mutmainnah tu dia akan bersyukur kepada Allah. Selain daripada syukur lisan, ya, dan juga amal. Tawakal, sifat tawaduk, redha, taat, patuh kepada segala perintah-perintah Allah, ataupun juga redha dengan ketentuan Allah. Ini contoh bagaimana sifat orang yang jiwanya mutmainnah, dan dia bersifat ceria dan sentiasa berterima kasih kepada Allah. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, syukur kepadamu ya Allah, ya. Aku diberikan nikmat, berbagai-bagai nikmat, ya, nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat ada istri, nikmat ada anak, nikmat ada cucu. Setengah orang tak sempat nak tengok cucu, dah meninggal. Ini sempat tengok cucu, lagi panjang umur, sempat tengok cicit dia. Siapa sini yang maknya tu dia sempat tengok cicit? Maknya tu sempat tengok cicit? Ada kat sini? Ada, mesti ada. Mak saya sama anak cicit dia ada tak tahu kot, 10 kot. Cicit tak ramai lah, cucu ramai lah, cucu 30 lebih. Cicit ni baru 10 lah, ya. Sebab anaknya anak sulung, ya. Jadi anakku baru 4, adik adik cucu lah, cucu baru 4 lah, ya. Baru 4 kan, adik cucunya pun ada 4 juga, 8. Seorang lagi, lebih kurang lah, ya. Lebih kurang lah 8 atau 10, tak ramai, ya. Maksudnya umur dia panjang, itu satu nikmat. Ya, kita nak tengok anak kita besar, lepas tu kita nak tengok cucu kita besar, lepas tu kita nak tengok cicit kita besar. Itu syukur lah, ya. Okey, lagi itu sajalah. Kita masuk kepada tazkiyatun nafs. Ini kita masuk bab yang kedua lah.
ya, tazkiyatun nafs. Tapi dah tentang jenis-jenis jiwa tadi ada 3 saja ya. Nah, ini sebagaimana yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya. Kemudian kita pergi pada tazkiyatun nafs. Okey. Apa maksud tazkiyah? Nafs kita dah tahu dah. Nafs tadi ialah jiwa. Ya. Apa maksud tazkiyah? Daripada perkataan zakat. Ya, zakat tu maksudnya macam zakat lah. Dia maksudnya daripada perkataan Arab an-namu, subur, berkembang. Ini segi bahasa dia. Dan juga bermaksud tatohar, penyucian, pembersihan. Jadi sebab itu kita tengok dari segi bahasa dalamnya, maksudnya ialah penyucian, pembersihan dan penyuburan diri serta penyingkiran segala bentuk yang tak baik. Maknanya kita bukan saja membersihkan, kita singkirkan terus segala benda-benda, segala perkara, perasaan dalam hati kita yang tak baik, kita buang terus. Itu dari segi bahasa. Kalau dari segi istilah, tazkiyah ni ialah satu usaha gigih dan bersungguh-sungguh. Dia bukan usaha sikit-sikit. Orang kata main-main. Ya. Usaha yang bersungguh-sungguh untuk membersihkan, menyucikan diri daripada sifat buruk dan keji yang menjadi penghalang kepada penyuburan alam. Itu yang pertama. Pertama dia bersihkan. Yang kedua diikuti dengan usaha pengisian dan perhiasan diri. Maksudnya rawatan. Ya, maksudnya rawatan. Maksudnya kita buang dulu, bersihkan, singkirkan. Kemudian kita isi jiwa kita, ya, yang kita panggil sebagai rawatan jiwa, ya, supaya proses itu berlaku dengan sempurna. Sebab itu sebelum itu kita masuk kepada proses dari dua, prosesnya dari dua, kita masuk bincang dulu kaedah, ya, kaedah tazkiyatun nafs. Jadi kaedahnya ada dua, ya. Pertama ialah kita perlu yakin, ya, dalam soal tazkiyatun nafs ni hanya Allah lah yang boleh menentukan kesucian jiwa seseorang. Hanya Allah sahaja yang boleh cakap awak jiwa dah bersih. Allah sahaja yang boleh. Kita tak boleh. Sebab itu Allah tegur, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimani taqwa. Surah An-Najm, ya, ayat 30. Fala tuzakku anfusakum, jangan kamu merasakan atau jangan kamu anggap bahawa kamu ni telah suci, jiwa kamu ni telah bersih. Jangan kamu rasa macam itu, ya, kerana Allah tahu apa yang ada dalam hati itu. Jadi kalau kita rasa diri kita bagus, diri kita ni dah bersih, suci lagi, kita pun tak ada pun kita rasa tak perlu pun nak buat penyucian jiwa, tak perlu pun nak melakukan tazkiyatun nafs, sebab kita rasa diri kita bersih. Sedangkan tanda-tanda penyakit jiwa, penyakit hati itu ada, cuma kita tutup sikit. Ya, jadi sebenarnya yang boleh tentukan kita ni dah bersih hanya Allah saja. Jangan kita rasakan begitu. Bahkan kita dianjurkan supaya sentiasa merasakan diri kita ni kotor, tak sempurna, masih lagi bermasalah, belum bersih lagi. Kita jangan begitu, supaya kita sentiasa merawat diri kita, memperbaiki diri, menyucikan diri kita tanpa henti berterusan. Bukan ni cerita ni untuk orang yang bermasalah dengan jiwa dia, bukan. Kita cerita pada malam ini semua golongan. Cuma kita lihat diri kita ni sebenarnya di bukan mana, dan kita perlu sentiasa melakukan rawatan hati kita, jiwa kita. Jangan berhenti. Yang kedua, kesucian jiwa ni merupakan kurniaan Allah, pemberian Allah, rahmat Allah. Sebab itu ayat yang ada baca tadi, ya, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha. Tadi ayat tadi pun anda baca tak habis tadi, ya. Ayat tadi, ya, ayat yang mana anda tadi meyakini hanya Allah yang menentukan kesucian jiwa manusia. Dalam ayat tadi wa a'lamu bimani taqwa, maksudnya Allah yang tahu dan Allah yang menghendaki sebenarnya.
dalam ayat satu lagi kan, balillahu yuzaki man yasha. Dan Allah yang menyucikan orang yang dikehendaki. Kalau Allah tak kehendaki, tak izinkan, kita usaha macam mana pun takkan dapat. Jadi maksudnya di sini Allah yang menentukan, bukan kita. Jangan kita rasakan jiwa kita ni dah bagus, dah bersih, sampai kita tak ada usaha pun nak membersihkan hati kita. Sebenarnya itu salah. Itu yang ditegur oleh Allah, kerana Allah yang boleh menyucikan. Ini yang pertama ya. Yang kedua, kalau kita berjaya menyucikan jiwa kita, merawat diri kita, sebenarnya itu adalah fadlullah wa rahmatuhu, kurniaan Allah, pemberian Allah, nikmat Allah. Jadi perlulah kita syukur. Kita datang malam ni pun, kita sebenarnya adalah fadlullah, kurniaan Allah. Setengah orang tak dapat datang, sakit, ada urusan nak balik kampung, isteri sakit, anak sakit, kerja malam pula, Allah tak izinkan, ada fadlullah. Tapi ikhwan yang datang pada malam ini, fadlullah wa rahmatuhu. Kemudian Allah sebut dalam ayat itu, walakin Allah yuzaki man yasha. Allah lah yang membersihkan, mensucikan hati-hati, jiwa-jiwa yang dikehendakinya, orang yang dikehendakinya. Tak semua orang dapat. Ya, tak semua orang dapat mensucikan jiwanya kecuali Allah izinkan. Kecuali Allah yang kehendaki. Kalau Allah nak kehendaki, macam mana pun kita dakwahkan dia, nasihatkan dia, nak bimbing dia, tarbiyah dia, itu pun tak boleh kan? Kalau Allah tak kehendaki. Tetapi kerana izin Allah, kehendak Allah, kita akhirnya diberikan taufik hidayah sampai kita boleh terus bersama dalam program-program tarbiyah seperti pada malam. Jangan ada rasa di kalangan itu hanya pada malam ni rasa macam tak beban, rasa macam menyesal. Nyesal aku kerja kat hidayah, aku tahu kerja pak lain. Jangan ada. Dia orang patutnya rasa bersyukur, rasa seronok. Dia terpilih mengajar di sini, bekerja di sini. Memang sebenarnya tempat lain tak jumpa macam ni. Seronok tak pernah buat ni. Bermabit-mabit mesti tak pernah buat. Ya, kalau buat pun semuanya ngelak. Ya, ada hal lah, bini sakit lah, suami sakit lah, ada hal suami tak bagi keluar lah. Bayangkan akan buat majlis berbuka puasa bulan Ramadan lah. Masa PKP tak ada ya. Kita majlis buka, kalau buka tu duduk sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih kan? Maksudnya sama-sama lah sembahyang tarawih. Tapi habis saja buka hilang semua. Tinggal beberapa orang. Tak boleh, nak tunggu lama tak boleh. Macam-macam alasan. Suami ajak balik lah, suami tadi musuh balik lah, macam-macam lah ya. Tapi kuat semua, kita boleh bersama pada malam ini sampai besok pagi insyaAllah ya. Okey, baik, jelas kan? Jadi maksudnya kita kesimpulkan kat sini, melalui kaedah tazkiyah ni, kita perlu menyadari bahawa jiwa kita ni masih kotor, ya, supaya kita tidak ada perasaan ujub, supaya kita tak rasa ujub, bangga diri. Aku tak masalah, jiwa aku bersih, aku yakin jiwa aku bersih, tak perlu ditazkiyahkan. Aku yang malam cerita tazkiyah. Itu maksudnya kita salah. Kalau kita lihat pada kaedah tazkiyah ni, dan kita disuruh merasakan diri kita ni belum sempurna, jiwa kita masih kotor, dan kita perlu melakukan tazkiyatun nafs, pembersihan diri. Jelas ya? Kemudian kita pergi kepada proses tazkiyatun nafs. Ada dua proses. Sebenarnya proses ni, at-takhliyah dan at-tahliyah ni, dia berlaku sesuai dengan maksud tadi ya, dari segi istilah. Tazkiyah dari segi istilah, ya, yaitu yang pertama at-tahliyah. At-tahliyah maksudnya pembersihan, penyucian dari penyakit jiwa, penyakit hati. Maksudnya kita bersih. Maksudnya kita bersih lah, lantai kotor kan, basuh kan, rumah ni kita basuh, nak cantik lagi kita cat. Cat tu kita masuk pada at-tahliyah, yaitu perhiasan diri dengan amalan baik. Maksudnya yang buruk pun kita buat, kita masukkan amalan-amalan yang baik, akhlak-akhlak yang baik, akhlak-akhlak yang mahmudah. Yang mazmumah tu kita buat, ganti dengan yang mahmudah, baru betul. Kalau kita buang saja, bersihkan saja, tapi kita tak isi dengan yang baik, yang mahmudah, tak lengkap. Proses tazkiyatun nafs tak lengkap, dia mesti jalan. Dua-dua dia mesti jalan, ya. Dan kita sebenarnya
Melakukan tazkiyatun nafs ni ialah kita nak menuju ke arah nafsul mutmainnah. Ini kita kena usaha ke sampai ke situ. Nak sampai situ kita kena buat dua proses ni, ya. Jadi at-takhliyah, pembersihan daripada penyakit hati ni, kita kena tahulah apa penyakit hati. Banyak, ya. Ini yang dalam senarai ni ada 6 ni, bukan 6 ni saja, ada banyak lagi. Tapi kita tak bincang 6 ni pun tak sempat, ya. Sekarang pun dah 10-20. Okey, yang pertama, ini antara kita nak koreksi diri, kita nak cari apa sebenarnya penyakit hati, penyakit jiwa yang perlu kita bersihkan, kita singkirkan, kemudian kita nak gantikan dengan at-tahliyah tadi. Kita hiasi diri kita dengan pengganti dia lah. Contohlah, ini ada contoh saja, ya. Ada banyak lagi. Ini aku tahulah, ya. Ini semua kita dah tahu dah, kita cuma sebagai tazkirah saja, ya. Ulangan saja. Yang pertama ialah sifat at-tasrif, iaitu kita menunda-nunda, menangguh-nangguh, ya. Ini ialah amalan biasa lah, ya. Orang-orang kita ni kan, ya. Muda lagi kan, lama lagi mati, ya. Sehat lagi kan, belum sakit, ya. Jadi sebab itu Rasulullah SAW dia dalam hal menunda-nunda ni, Rasulullah SAW ajar kepada kita dalam hadis bersama dengan Abdullah bin Umar, ya. Mana Allah ini pula, ya. Dah berlalu dah. Okey, baju pun. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiru sabil. Kamu ni dalam hidup di dunia ni seolah-olah kamu ni macam pergi satu tempat, lepas nak tinggalkan tempat. Kita singgah aja terus jalan. Kita tak berhenti di tempat itu lama. Sekejap aja. Dunia ni tempat persinggahan saja, sekejap kita akan tinggalkan dunia ni. Kita akan pergi alam yang kekal. Jadi jangan kita menunda-nunda. Sebab itu Nabi ajar kepada Abdullah bin Umar. Nabi kata, "Iza asbahta fala tantazil masa, wa iza amsayta fala tantazil shalah." Kalau kamu waktu pagi, jangan tunggu waktu petang. Kalau kamu di waktu petang, jangan tunggu pagi. Maksudnya kita tangguh-tangguh lah. Ni petang, besok pagi lah aku buat. Kalau pagi lah, malam ni lah aku buat. Petang ni lah aku baru buat. Itu menunda-nunda. Inilah penyakit batin, penyakit jiwa yang perlu kita rawat. Kita underdog, kuat terus. Jangan menangguh-nangguh, ya. Kalau menangguh-nangguh ni memang bermasalah lah, ya. Kerana kita kena ingat, ya, umur kita sebenarnya tak panjang. Kita hidup pun sekejap, muda pun sekejap, sehat pun sekejap, kaya pun sekejap, ya. Kalau boleh macam anak umur muda 50 lebih ni, kalau boleh nak jadi muda balik, tak boleh, benda dah lepas. Jadi bayangkan ya, anak-anak yang muda-muda ni, inilah masa yang terbaik untuk kita belajar, tambah ilmu, ya. Kuatkan kerja-kerja khidmat dalam masyarakat, menjadi guru yang terbaik, ya, menjadi anak yang soleh, yang berbakti kepada ibu dan ayah, berbakti pada masyarakat. Inilah masanya, semasa kita muda, semasa kita sehat, ya, kita manfaatkan umur kita. Jangan menangguh, ya. Nanti umur dah tua, barulah kita menyesal. Bila dah sakit, barulah kita menyesal. Bila dah nazak, tahu nazak, ya, barulah menyesal. Ya Allah, kalau bolehlah bagi aku umur lagi, aku nak hidup lagi, aku nak sembahyang, aku nak berbakti pada bapa, tapi dah tak boleh dah. Nazak. Jadi umur kita ni, walaupun kita rasa kita muda, manfaatkan. Jangan tunda, jangan tangguh, kerana kita tak tahu bila Allah ambil umur kita. Macam yang berlaku di Turki. Adakah yang mati, yang tertimbus bangunan runtuh tu yang tua-tua saja? Yang muda-muda, yang kanak-kanak, yang remaja pun ramai. Ya. Jadi jangan tangguh-tangguh, ya. Kita ambil kesempatan yang Allah berikan kepada kita. Yang kedua, hubud dunia. Cintakan dunia. Ya, macam mana cintakan dunia ni? Rasulullah tegur, ya. Ta'isu abdul dinar, ta'isu abdul dirham. Celakalah orang yang menjadi hamba dinar, celakalah orang yang menjadi hamba dirham. Maksudnya cintakan dunia.
Nabi kata celaka. Kalau orang sudah pikirkan kepalanya dunia, ya, malam ni ada surau, apa berapa ya? Ada upah, ya? Naik allowance tak? Allowance sekolah ya? Naik gaji tak? Kalau naik gaji aku datang. Dunia, pikir dunia. Allah tak dapat apa-apa, pangkat pun tak naik, gaji pun tak naik, malas lah aku datang. Dunia. Balik kampung ke, ziarah mak ayah ke, ziarah adik-beradik ke, apa berapa ya? Bisnes, lepas, jualan, sale tu jatuh. Kalau kita bisnes lah. Dunia, ini pupuk dunia. Ataupun kita mengejar pangkat ke, ya, mengejar apa lagi ya? Mengejar nama ke, mengejar sanjungan pujian orang ke, itu yang kita kejar. Sedangkan ramai orang yang buat kerja kat belakang tabir, semuanya ikhlas, tak ada nama pun. Ya, ketika berlakunya peperangan Al-Qadisiyah, yaitu jatuhnya Empire Parsi, ada seorang lelaki yang menjumpai apa namanya, mahkota, ya, mahkota Raja Kisra. Kemudian dia serahkan bukan Raja Kisra. Dia jumpa harta orang Parsi lah. Dia tak ambil pun. Dia tak ambil, dia serahkan balik kepada orang Parsi. Ni harta ni berharga ni, aku pulangkan balik. Lepas tu orang tanya dia, nama awak siapa ya? Nak masuk dalam rekod, dalam sejarah. Tak payah tahu nama saya siapa. Ni maksudnya orang ni tak kerja pun nak nama tu. Tak kerja pun pangkat pun, pujian dan sebagainya. Setengah orang tak boleh. Tak sebut nama tak boleh. Yang dihormati Datuk Suhaimi, baru Datuk Suhaimi. Tak sebut nama. Yang kat depan itu pun tak sebut nama ni. Apalah budak ni yang jadi pengacara ni, orang yang kat depan langsung tak sebut nama. Datuk ke, haji ke, tuan ke, sebut, tak sebut pun. Tak boleh. Mesti sebut. Ada yang marah kan? Dia tu Datuk, ada Tan Sri, namanya tak disebut pun Tan Sri. Datuk tu marah dia. Itu orang yang pupuk dunia ni, ya. Jadi kita ni, ya, kena menjadi orang yang kita buang dunia ni. Dunia ni jangan letakkan hati lah, ya. Sekarang ni dunia diletakkan hati. Kita orang yang mutmainnah, nak bersihkan hati kita, jangan letakkan dunia hati. Ya, dunia ni tempat sementara. Yang kita nakkan hati kita ialah agama kita, akhirat kita, Allah, ya, dan Rasulnya. Itu yang kita utamakan, ya, dalam hati kita untuk kita jadi hamba yang terbaik, insyaAllah. Yang ketiga, sombong. Ini semua tahulah. Hasad, ujub. Yang keenam ni, anak-anak tentara yang keenam, ya. Sibuk bicara aib orang, sibuk mengata keburukan orang lain. Wah, ini best. Kita kata keburukan orang dalam best. Kita kritik orang dalam best. Kita dengar pun best. Sampai ke parlimen pun tutup juga, ya. Tutup sana, tutup sini, ya. Kita kat kedai kopi pun tutup sana, tutup sini. Wah, best. Ini amalannya dilarang. Bahkan Nabi suruh kita simpan air, tutup air. Walaupun kita tahu, walaupun kita nampak, tutup. Mansatara musliman satara Allah fil akhirah. Siapa yang tutup keburukan, keaiban, nanti kita tak cerita, tak buka, tak sebarkan, tak forward. Sekarang bagi forward kan, ya, tak share video ke, apa-apa gambar ke, kita akan ditutup aib kita di akhirat. Oleh kerana masuk dalam habis ni, anda terus masuk kepada at-tahiyah. At-tahiyah ni ialah cara merawat, ya. Cara merawat yang pertama kita berdoa. Kita kena amalkan doa-doa untuk merawat hati kita. Sebab hati kita ni sebenarnya masih kotor. Kalau kita ada perasaan-perasaan yang tak baik, hati-hati yang tak baik, sakit hati, tengok orang naik pangkat sakit hati, dengki, ataupun kita memandang orang lain dengan pandangan yang hina, pandangan yang rendah. Aku profesor, kau bukan profesor, contohnya. Aku ustaz, kau bukan ustaz. Itu adalah penyakit hati yang mana kita buat, ya. Jadi antara amalannya adalah kita berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mula. Ini doa dia.
Ya Allah, berilah ketakwaan kepada jiwaku, sucikanlah ia, Engkau sebagai zat yang mensucikan, Engkau pemilik dan penguasa. Begitu juga dengan berzikir. Doa ini satu juga. Banyak lagi doa-doa lain ya. Banyak lagi doa lain kita boleh amalkan. Contohnya okey. Satu dia. Okey, yang kedua, zikir semua tahu lah ya. Kita banyakkan zikir, contohnya zikir maksurat, ya, baca Quran, banyakkan zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astagfirullah, ya, la haula wala quwwata. Kita banyakkan zikir daripada kita menyanyi lagu Justan ke, lagu apa lagi, OPA ke, kan? Lebih kita banyakkan zikir lah. Budak-budak sekarang ni, kalau lagu-lagu yang popular ni hafal. Tapi bila disuruh hafal tak surah apa tadi yang kita baca tadi? Surah Qiyamah hafal tak? Tak hafal. Juzuk 30 pun tak habis. Apa tak masuk juzuk 9, ya? Patutnya kita manfaatkan kebolehan kita tu dah hafal Quran, hadis, ya. Yang kedua, ingat mati. Selalu ingat mati. Ya, Nabi kata aksiru min zikir al-lazat. Maksudnya Nabi kata banyakkanlah ingat sesuatu yang tentang akhirat, tentang kematian lah. Maksudnya Nabi suruh kita banyakkan ingat mati. Ziarah orang meninggal, ziarah ke kubur, ya, supaya kita ingat mati. Kerana ingat mati ini dia boleh memecahkan hati yang keras, melembutkan hati yang keras. Kita tengok orang mati terbujur, dikafankan, disemayangkan, dibumikan, memecahkan hati yang keras, hati yang sombong, hati yang ego, hati yang masih lagi rakus dengan keduniaan, tinggalkan akhirat, mementingkan keduniaan, dia akan pecah. Ya. Jadi sebab itu kalau kita dengar ada orang meninggal, kita ziarah. Bahkan Nabi ajar pada kita, kalau kita ziarah orang meninggal, ziarah si mati, dan kita pun hantar dia ke kubur, dia akan dapat 2 qirat. Sahabat tanya Nabi, apa itu qirat? Qirat itu ialah pahala sebesar gunung Uhud. Kalau dia ziarah orang mati, dia dapat 1 qirat. Dia hantar orang ke kubur, dapat 1 qirat. 2 lah. Tapi kalau dia pergi salah satu, dapat 1 qirat. Maksudnya Nabi nak menggalakkan kita ingat mati, ziarah orang meninggal, ya. Zurul qubur fa inna tazkiratul akhirah. Ziarahlah kubur, kerana ziarah kubur ini boleh mengingatkan kepada akhirat. Boleh mengingatkan kepada akhirat. Supaya kita ingat akhirat, kita nak menuju akhirat. Itulah alam yang kita akan lalui, yang akan tempuh suatu masa nanti. Kita tak, dunia ni tak kekal, sementara saja. Jadi apakah yang boleh menambahkan amalan kita untuk kita bawa sebagai bekal di akhirat? Inilah yang kita patutnya banyakkan cari sebanyak-banyaknya di sebatan yang Allah berikan kepada kita. Lepas tu kita, yang ketiga, muhasabah diri, koreksi diri, audit diri. Dan audit kita jangan kita nampak orang punya keburukan, kita punya sendiri kita nampak. Jadi nak bagi nampak tu kita kena buat muhasabah diri, terutamanya pada waktu malam sebelum tidur, pada waktu kita qiyamul lail. Malam ni kita akan qiyamul lail, kita cuba buat muhasabah diri. Hitung diri kita, apa yang kita buat siang tadi, kita buat minggu lepas, sembahyang kita macam mana, jamaah kita macam mana, Quran kita macam mana, zikir kita macam mana, doa kita, hubungan kita dengan adik-beradik, ya, dakwah kita, pelibatan kita dalam masyarakat, macam mana kerjaya kita sebagai guru ke, sebagai pegawai dekat sekolah ni. Adakah sekali guru yang terbaik, pegawai yang terbaik? Kita hisaplah diri kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Itu nasihat daripada Sayyidina Umar, ya. Kemudian kita bersangka buruk ke atas diri kita, kita cela diri kita. Kita jangan sangka buruk pada orang. Ya, nampak orang buruk, ya, diri sendiri kenapa kita sangka buruk diri kita. Aku ni amalan ni masih tak cukup. Dakwah aku pun ala-ala kata orang lain semuanya susu-susu aktif. Aku dakwah lebih kurang je. Buku pun aku tak berapa nak baca, tak khatam banyak, Quran pun tak khatam-khatam.
zikir pun kurang, doa pun tak banyak, sedekah pun tak banyak. Ya, ziarah kampung pun jarang-jarang, balik kampung pun jarang-jarang. Ini kita tengok diri kita. Ya, baik itu besar buruk dan akhirnya kita akan memperbaiki diri kita dan akhirnya kita tinggalkan segala perbuatan yang sia-sia, insya-Allah. Ya, bila kita manfaatkan ya masa kita sebagaimana Nabi anjurkan kepada kita, min husni islamil mar'i tarkuhu ma'ala ya'an. Di antara tindakan keelokan seorang muslim, seorang mukmin itu ialah dia meninggalkan perkara yang sia-sia. Kita jadi orang yang memanfaatkan masa itu sangat berharga, sangat bernilai, terutamanya di waktu kita muda, di waktu kita sehat, di waktu kita berharta, di waktu kita ada kemampuan. Inilah masanya untuk kita menyumbangkan segala ilmu kita, kepakaran kita, kebolehan kita, masa kita, kesihatan kita untuk ummah, untuk agama yang kita cintai, insya-Allah. Kerja kita sangat banyak, al-wajibat aksar min al-awqat. Kewajiban kita lagi banyak daripada masa. Manfaatkanlah masa kita dengan sebaik-baiknya, ya. Kalau kita ada keluarga, kita jadikanlah keluarga kita keluarga yang bahagia, keluarga yang baik, yang terdidik dengan didikan agama, sehingga anak kita, isteri kita semuanya kita tak risau. Kita keluar ni pun isteri kita boleh jaga diri dia, anak-anak pun terdidik dengan akhlak yang baik, ya. Jadi insya-Allah itu semua berlaku bukan secara kebetulan, tapi perlukan kepada suatu proses, perlukan kepada pendidikan. Jadi ini semua perkara kewajipan-kewajipan kita yang namanya banyak tadi itu, yang mana kita perlu laksanakan. Jadi itu sajalah buah ya. Minta maaf sekiranya ada kekurangan. Yang baik kepada Allah, yang kurang baik daripada anak sendiri. Terima kasih kerana menjemput dan memberi pertolongan, ya. Aku lihat hadza, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.